Oras dongan, ta cuba jalo membuat target di lokasion. Mana tahu adong dope target bope indah bahat. Senari pulut madung siap dipasang. Tinggal memasang HP. Tetuna. Tirik on. Lain sianna biasa. Biasana miring. Jadi on. Ibain mendatar. Mudah-mudahan kalian mendapat hasil memuaskan. Tetuna target. Burung murai daun imana idokon namenek pulut madung siap dipasak contohna on ma pulutna agak mendatar di bain mudah-mudahan mendapat hasil na memuaskan ima dipotang niarion kira-kira jam 5 sore. Rap kita sama-sama saksihon. Mantap. Sebelumnya, like, komen, dan subscribe. Mito. Omana idokon da mito. Mito. Kita coba jol menggunakan sorana on. Horas dongan memandapot rata-rata 5. Baru 2-3 menit dipasang, mada put cadan don. Wih dah, napa tu pindah be? Menit. Dapat. Mantap. Like. Subscribe. Menggunakan mito. HP na second. 5. Rata-rata. Mama rabu, nadong bendi. Buat je sadan naik dah, sadan naik. Tes dulu mulai. Hora. Dadah. Alah, nak ada bila habis. Ya mana ramu, tup tap do, naik na terkahua, ele. Rida. Mani mandi, maduan di dua. Mantap. Rata-rata. Murai daun. Jantan. Jantan. Mantap. Matobang. 5. Pasti garit penungan lehen, nabo. Pasti garis cajau pe. Nah, apa rasa dia dah? Ele. Ada naik dah. Buat sana naik. Aku mesti abang dah bendon. Ele. 5. 2. Anak nasa ada. Ayat nasa ada. 5. 5. Subscribe dengan anda. Dot like.
on madua. Dan mandi ma. Taharung sagoni. Kutilang mas. Omne dokot sandang garigit. Kamarabis di lima. Taharung. Kolibri sepah raja. Nabo. Teon dengan indah ia target, na jelas na ia paluahon. Songon, na biasa, mulai itu alam bebas. Fuah! Nah kan, makai ya. Ini masih maramal. Saharung, nabo saya dia bina tu dia bina. Nah ya, kikunumat kubait, habis itu harungan dah. Saharung manongan di, kan meidamu. Mulai pamo tak songonon mandi saguni. Gok mandi. Alale, nah apa tu sangat dia bina tu dia bindi. Ni wedong anda buat mahapi acan bagasan ni gonion. Tari mau kasih.